Ni sup. Sup bola ke? Sayur, standard spec, standard spec. Ayam. Sedap. Standard. Sedap. Tell me lah. But this one better than sama lah. Tak. So, kali ni dia sedap. Sedap lagi lah. Walau weh. Ada rasa, ada flavor. Macam nasi kena kerja so. Dia kosong somehow ada lah rasa something. Orang yang buat ni cuma saya. Sebab aku tahu kuah dia mesti sedap. Kuah dulu lah. Masin sikit. Tapi masih sedap. Sayur.